Adapun Ibnu Qutaibah. ah ha. Ibnu Qutaibah yang entah bangga-banggakan, yang entah ambil daripada yang istiwa dengan makna menetap di atas arasy ataupun istiqara. Maka sebenarnya kalau nak tahu ada ramai ataupun ada pelbagai reaksi berbeza ulama-ulama Ahlu Sunnah tentangnya. Nampak ada tu? Tak ada erti apa-apa. Adapun pun makna istakarra ada dalam luar Arabi Dan kita tak, kita boleh boleh kata dengan penuh-penuh mulut kata, Ibnu Qutaibah. Kenal tak Ibnu Qutaibah? Ibnu Qutaibah ni tok guru dalam masalah ilmu lugh Arabiah. Ahli Quran lagi, ahli hadis lagi. Dia tafsir kata istawa bimana mana Apa salah? Ah, tu dia. Ho oh, Allah. Kesia ko demo. Ambo sebenarnya lebih kesia kepada orang awal. Sebab apa? Sebab demo kerja benda salah. Salah tu. Mana boleh tak salah? Istawa dengan makna istaqarah iaitu menetap atau mendiami tempat ini bukan akidah Ahlus Sunnati wal Jamaah, bukan akidah Salafus Saleh dan juga bukan juga akidah Khalafus Saleh. Tengok sini, Al-Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu wafat pada 150 Hijrah dan dia merupakan salah seorang imam yang sangat terkenal di kalangan salaf dalam kitab ni Al-Wasiyah. Dia mengatakan, Nukiru bi anna Allah 'ala al-'arsy istawa min ghairi ayyakun lahu hajatun ilaih wa istiqrarun 'alaihi." وهو الحافظ للعرش وغير العرش فلو كان محتاجا لما قدر على إيجاد العالم وتدبيره المخلوق ولو صار محتاجا إلى الجلوس والقرار فقبل خلق العرش أين كان الله تعالى فهو منزه عن ذلك علوا كبيرا كتب به الله سبحانه وتعالى يتوب استواك كأتس عرش تنبه برحدر كبادنا dan tanpa menetap di atasnya Dialah yang memelihara arash dan juga selain arash. Sekiranya dia berhadap kepadanya, nescaya dia tidak akan mampu menciptakan alam dan juga mentadbirkannya sebagaimana makhluk. Dan sekiranya dia menjadi berhadap kepada duduk dan juga menetap, maka sebelum penciptaan arash, di mana ke Allah Ta'ala? Maka dia maha suci daripada hal itu dengan kesucian yang sungguh-sungguh. Maknanya Imam Abu Hanifah dia membantah istawa dengan makna menetap istiqrar. Inilah pegangan salaf yang sebenar. Namun apa Wahabi buat? wahabi mereka telah mentahrif dan menelewengkan kitab Al-Wasiyah ini dari Abu Hanifah ketika menciptakannya supaya ia menjadi sesuai dengan akidah mereka mereka ubah tuan-tuan mereka ubah kalimah yang asalnya min ghairi ayyakuna lahu hadatun ilaih wa istiqrarun alaih dia tukar kepada min ainyaku nalahu hajatun ilahi wastaqar alaih alhamdulillah dengan membuang satu ataupun dua huruf mereka mendakwa konon-kononnya Abu Hanifah ni dia berintikal dengan akidah istiqrar iaitu menetap atau mendiamnya arah secara dusta ataupun bohong Lalu mereka pergi ubah. Mereka pergi ubah kata-katanya agar selaras dengan akidah mereka yang mengatakan Allah Taala itu adalah objek ataupun berhala ataupun jisim yang menetap di atas arash. Maka mereka berkata bahawa Abu Hanifah menyebut konon-kononnya min ghairi ain hajatun ilaihi wastaqar alaih. Dengan makna bagi mereka konon-kononnya Abu Hanifah kata kami mengakui kita mengakui bahawa Allah beristiwa di atas arash tanpa ada hadar kepadanya dan dia telah menetap atau mendiami di atasnya setelah itu wa jadi tuan-tuan, beginilah makna pada ceritakan yang telah ditaharif oleh mereka golongan wahabiyah. Yang mana konon-kononnya Allah Taala itu istiwa dalam Al-Quran itu dengan maksud istakara, menetap ataupun mendiami arash. Sedangkan tuan-tuan, makna yang sebenarnya adalah sebagaimana yang terdapat dalam manuskrip. Yang terdapat dalam manuskrip ialah Al-Imam Abu Hanifah dia menyebut Nukiru bi'annallah astawa ala arashi min ghairi ay yakuna lahu hajatun ilaih wa istiqrarun alaih maksudnya kita mengakui bahawasanya Allah Ta'ala itu beristiwa ke atas aras ataupun di atas aras tanpa ada hadat kepadanya dan tanpa menetap di atasnya. Ini adalah bukti jenayah ilmiah yang sangat-sangat biasa dilakukan oleh golongan Wahabiyah pada kita kita ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Namun tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala membongkar penyelewengan ini kerana apabila mereka cetak kita Abu Hanifah ini, mereka tidak perasan, mereka tak perasan bahawa mereka telah cetak kitab itu dengan meletakkan contoh manuskrip yang asal dijadikan sandaran tahqiq di bahagian permulaan kitab mereka. Mereka tak perasan tuan-tuan, mereka tak perasan bahawa ibarat Imam Abu Hanifah yang mereka selewengkan itu ada pada keratan sampel manuskrip yang mereka paparkan dalam kitab yang sama. Allah Taala membongkar jenayah ilmiah mereka yang mana mereka ini mentahrif dan juga mereka menyelewengkan kitab ulama pada kitab yang sama dengan tangan mereka sendiri walaknya taala. Lebih dahsyat daripada itu tuan-tuan, ada Wahabi yang ekstrem yang benci dengan akidah Abu Hanifah radhiyallahu anhu hingga kan mereka mendakwa kenon-kenonnya beliau iaitu Abu Hanifah ni bagi mereka bukan alim dan bukan imam mazhab tetapi seorang murjiah yang sesat dan menyeleweng serta mendakwa Imam Abu Hanifah ini mati dalam kufur wa niyazubillah <tut> Salim <because> al-Aftas <of> Abu Hanifah semua ni murjiah Ijma'u salaf ala anna Abu Hanifah mubtadi'un dal salaf sepakat Abu Hanifah sesat dan di ahlul ra'i orang tak ambil peduli ذكر أبو جعفر الطحاوي رحمه الله تعالى أبا حنيفة وأبا يوسف ومحمد بن حسن الشيباني ونسب لهم ما في هذه العقيدة وينبغي أن يعلم أنه قد أخذ على أبي حنيفة أربعة أخطاء ومن أجلها شن عليه وبدع وظلل عند عند أئمة السنة بل بعضهم كفره بل لما تكلم حرب الكرماني عن أبي حنيفة ذكر في ثنايا كلام هو غيره ما يدل على أن السلف مجمعون على تبديعه و Tablilihi. Macam mana kamu wahai wahai syukri? Mu kata tak salah maknakan istawa dengan istaqarah iaitu menetap atau mendiami tempat. Sedangkan Al-Hafizul Baihaqi, Al-Imam Abu Bakar Al-Baihaqi wafat pada 458 Hijrah. Dia merupakan seorang tokoh hadis yang sangat-sangat terkenal. Dia mengatakan dalam kitab Al-Iqad wal Hidayah ila Sabil Ar-Rasyad, dia kata wa fil jumlati yajibu an ya'lama anna istiwa Allah Subhanahu wa ta'ala bukan istiwa' i'tidalin ani' wijajin wala istiqraru fi makan mafhumnya secara keseluruhannya wajib diketahui bahawa istiwa ataupun istiwa Allah Subhanahu wa taala itu bukan istiwa dalam erti kata lurus telah bengkok dan bukan juga dengan makna menetap di suatu tempat macam mana kamu ni wahai wan syukri bukan kata tak salah sedangkan al-syekhul imam Abu Ishaq Ibrahim bin Ali Shirazi wafat pada 476 Hijrah dia berkata pada kitabnya al-isyaratu ila madhhabi ahlul haq أتيك من عن معنى استوى في سورة يونس دبركة وان استواءه ليس باستقرار ولا ملاصقة لان الاستقرار والملاصقة صفة الاجسام المخلوقة ورب عز وجل قديم ازلي لا يجوز عليه التغيير ولا التبديل ولا الانتقال ولا التحريك والعرش مخلوق لم يكن فكان قال الله عز وجل الله لا اله الا هو رب العرش العظيم فلو أن المراد بالاستواء الاستقرار والملاصقة لأدى إلى تغيير رب وانتقاله من حال إلى حال وهذا محال في حق القديم Maknanya Dan istiwa Allah itu bukanlah dengan maksud menetap istiqrar Dan bukan juga bersentuhan mula soqah Kerana sifat menetap dan juga bersentuhan adalah sifat-sifat bagi di sini yang dicipta Sedangkan Tuhan Azza wa Jal adalah Qadim Azali Az Tidak boleh berlaku padanya perubahan, penggantian keadaan, perpindahan atau pergerakan Adapun arah itu makhluk ia sebelumnya tidak ada Kemudian ia jadi ada Allah Azza wa Jal dalam berfirman Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim Fahamnya adalah maka sekiranya yang dimaksudkan dengan istiwa itu adalah menetap dan juga bersentuhan nescaya hal itu akan membawa kepada perubahan pada Allah dan perpindahannya daripada satu keadaan kepada keadaan yang lain dan ini adalah mustahil bagi Tuhan yang qadim iaitu Tuhan yang tiada permulaan baginya macam mana kamu ni wahai wan syukri lagu mana ni bukan kata tak salah Sedangkan Imamul Haramain Abdul Malik al-Juwayni wafat pada 478 Hijrah dia berkata pada kitabnya Al-Irshad ila Qawa'id an-Nadhri fi Usul al-I'tiqad dia berkata ketika mana membahaskan tentang mana istawa thumma istiwau bima'na istiqrar bil-dhat yunbi'u 'an iqtirabin wa 'awjadin sabiq wal-tiza mudhalika mafhumnya kemudian istiwa dengan makna menetap dengan zat menunjukkan adanya kegoncangan dan juga kebengkokan sebelumnya dan berpegang dengan hal itu adalah kufur Alhamdulillah juga yang kita tengok ni Al-Imam Abu'l al Ma'in al-Nasafi wafat pada 58 hijrah dalam kitabnya Baharul Kalam dia mengatakan Allah Ta'ala kana qabla an yakhluq al-arsh fala yajuzu an yuqala bi anna hun taqala in al-arsh bi anna rintiqala min sifatil makhlukina wa amaratil muhdathin wallahu munazzahun al-dhalik ولأن من قال بالاستقرار عن العرش فلا يخلو إما أن يقول بأنه مثل العرش أو العرش أكبر منه أو هو أكبر من العرش وأيما كان فقائله كافر لأنه جعله محدودا مفهومة الله سبحانه وتعالى تلاه أبا سبيلوم دي من شبتك maka tidak boleh dikatakan bahwa Allah itu berpindah zatnya ke arsy ke atas arsy tidak Kerana berpindah itu adalah termasuk daripada sifat-sifat makhluk dan tanda-tanda sesuatu itu baru. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala itu maha suci daripada perkara tersebut. Dan kerana sesiapa yang berkata Allah itu menetap di atas arash, maka dia tidak akan terlepas sama ada. Dia mengatakan Allah Taala itu seperti arash, sama saiz seperti arash, atau arash itu lebih besar daripada Allah, ataupun Allah lebih besar daripada arash. Dan dalam apa jua keadaan sekalipun Maka orang yang berkata demikian jatuh kafir Kerana apa? Kerana dia telah menjadikan Allah itu terbatas atau ada baginya saiz ukuran. Juga Wan Syukri, macam mana entah boleh kata tak salah maknakan istawa dengan masuk istakara, iaitu menetap atau mendiami tempat. Sedangkan al qadi Al-Hafidhu Abu Bakr bin Al-Arabi Al-Maliki Al-Andalusi wafat pada 543 Hijrah. الم كنت عارضه بشرح صحيح الترمذي جبنتك وللاستواء في كلام العرب عشر معنى ما بين حقيقه ومجاز منها ما يجوز على الله فيكون معنى الايه ومنها ما لا يجوز على الله بحال ما اذا كان الاستواء بمعنى التمكن او الاستقرار او الاتصال او المحاذاه فان شيئا من ذلك لا يجوز على البارئ تعالى wala yudrabu lahul amsadu fil makhluqat maksudnya bagi lafaz istiwa dalam bahasa Arab ada 15 makna sama ada secara hakikat ataupun secara majaz sebahagiannya sebahagiannya boleh disandarkan kepada Allah maka ia boleh menjadi makna kepada ayat istiwa dalam al-Quran dan sebahagian yang lain tidak boleh sama sekali disandarkan kepada Allah iaitu apabila istiwa dipadankan dengan makna menempati suatu menetap alis tiqrar bersambung atau berhadapan kerana satu pun daripada perkara-perkara tersebut tidak boleh disandarkan kepada Allah Ta'ala dan Allah Ta'ala tidak boleh dibuat bandingan dengan makhluk juga wa syukri tengok ni apa lagi ulama kata antara mereka al al billah, al al yang lain adalah Al-Imamu Al-Arifu Billah Al-Sayyid Ahmad Al-Rifai yang wafat pada 578 Hijrah dia berkata pada kitab ni Al-Burhan Al-Mu'ayyad apa dia kata wa tahiru aqaidakum من تفسير معنى الاستواء في حقه تعالى بالاستقرار كاستواء الاجسام على المستلزم للحلول تعالى الله عن ذلك Mafumnya, sucikanlah akidah kamu sekalian daripada menafsirkan daripada menafsirkan makna istiwa bagi Allah Taala dengan makna menetap seperti menetapnya jisim ke atas jisim yang membawa kepada erti hulul iaitu Allah berada pada sesuatu Maha suci Allah daripada hal yang demikian Macam mana intan wahai masyukri dengan yakin entah kata tak salah maknakan istawa dengan masuk istakara iaitu menetap ataupun mendiami tempat Sedangkan sedangkan al mufassir al Razi yang wafat pada 606 Hijrah merupakan seorang ahli tafsir terkenal dia berkata pada tafsirnya At-Tafsirul Kabir dia kata amma qawluhu ta'ala thumma stawa 'alal arsy dia kata fa'lam Fa annahu la yumkinu ay yakuna al-muradu minhu kawnuhu mustaqiran 'alal arsy wa yadullu 'ala fasadihi wujuhun 'aqliyatun wa wujuhun naqliyah maknunya adapun firman Allah Ta'ala thumma stawa 'alal arsy dia kata, maka ketahuilah bahawa tidak mungkin yang dikehendaki dengannya ialah Allah itu menetap di atas arash dan terdapat dalil-dalil yang membuktikan kebautilannya sama ada dalil akal ataupun dalil naqal. berkata Syekh Aizuddin Abdul Aziz Abdul Salam wafat pada 660 Hijrah dalam kitab akidah yang masyhur yang mana beliau tulis sebagai apa sebagai untuk membantah terhadap golongan mujassimah pada zamannya. Dia kata, "Istawa 'ala al-'arsyil majid 'ala al-wajhi alladhi qalahu wa bil ma'na alladhi aradah." Istiwa'an munazzahan 'anil mumasati wal istiqrar wal tamakkun wal hululi wal intiqal. Intaha. Maksudnya Allah Taala beristiwa ke atas arasy yang mulia mengikut apa yang dia firmankan dan dengan makna yang dia kehendaki. Istiwa yang disucikan daripadanya bersentuhan istiwa disucikan daripada Tuhan menetap bertempat berhulul iaitu menyatu dalam sesuatu dan berpindah dan ini dinukilkan oleh Tajuddin As-Subki dalam kitabnya Tabaqatul Syafi'iyyah Al-Kubra juga kita boleh lihat kepada Al-Syeikh Mahmud bin Muhammad bin Ahmad Khitab As-Subki Nusri wafat pada 1289 Hijrah ketika mana dia menjelaskan tentang akidah salah dan juga khalaf beliau mengatakan dalam kitabnya Ad-Dinul Khalis atau Irsyadul Khalq الى دين الحق اعتقادهم واحد وهو ان الايات والاحاديث المتشابهات مصروفه عن ظاهرها الموهب تشبيهه تعالى بشيء من صفات الحوادث وانه سبحانه وتعالى مخالف للحوادث وليس بجسم ولا جوهر ولا ارض ولا مستقر على عرش wala fi sama'in wala yamurru 'alayhi zamanun wa laysa lahu jihatun ila ayri dhalika min muthaqquqin faman ya'ta qada wasfahu ta'ala bi shay'in minha fa huwa kafirun bi ijma'i wal khalaf intaha tengok ni apa dia kata akidah mereka adalah satu iaitu bahawasanya ayat-ayat dan juga hadis-hadis mutasyabihat itu hendaklah dipalingkan daripada zahirnya yang boleh memberi waham ataupun sangkaan menyamakan Allah Ta'ala dengan sesuatu daripada sifat-sifat makhluk yang baru dan sesungguhnya Allah Ta'ala itu berbeza daripada segala yang baru maka dia bukan jisim bukan juga jauhar bukan arab iaitu sifat yang berada pada jisim dan tidak menetap di atas arash tidak berada di langit nampak bukan di langit dan tidak diliputi oleh masa dan tidak berada di arah serta tidak lain daripada itu daripada sifat-sifat makhluk maka sesiapa yang beriktiqad eh, bahawasanya Allah itu disifatkan dengan sesuatu daripada sifat-sifat itu maka dia adalah kafir dengan ijma' salaf dan juga khalaf. Adapun Ibnu Qutaibah. Ha, Ibnu Qutaibah yang entah bangga-banggakan, yang entah ambil daripada permaknaan istiwa dengan makna menetap di atas arash ataupun istakara, maka sebenarnya kalau nak tahu, ada ramai ataupun ada pelbagai reaksi berbeza ulama-ulama ahlu sunnah tentangnya. Pertama, Nama dia kita lihat apa nama dia? Nama dia ialah Abu Muhammad Abdullah bin Muslim bin Qutaibah Ad-Dinawari dan dia meninggal dunia pada 276 Hijrah. Al-Baihaqi radhiyallahu anhu dia mengatakan mengenai Ibn Qutaibah. Apa dia kata? Kana yara ra'yal karramiyah. Maksudnya Al-Baihaqi kata dia yaitu Ibnu Qutaibah, dia berpegang dengan pandangan Al-Karamiyah, yaitu golongan yang mudasimah yang terdahulu. Sebelum Ibnu Taimiyah lagi, yang mana disadarkan kepada pengasasnya Muhammad bin Karam. Ad-Dar ad mengatakan kana Ibnu Qutaibah yamilu yamilu ila tashbih, yaitu Ibnu Qutaibah dahulu dia cenderung kepada tashbih, yaitu akidah yang menyamakan Allah dengan makhluk. Dan juga Al-Hakim, Al-Hakim mengatakan ajma'atul ummatu ala anna al-Qutbiyyah kadzdzab. Maksudnya, umat ini telah sepakat ijma' bahawa Al-Qutbi iaitu Ibnu Qutaybah adalah seorang yang sangat pembohong ataupun Ibn kaza. Ibnu Hadar al-Asqalani dalam kitabnya Lisanul Mizan, dia berkata, وَسَمِعْتُ شَيْخِ Iraqi يَقُولْ كَانَ ibnu قُتَيْبَهْ كَثِيرَ الْغَلَقِ Mahfumnya, saya mendengar syekh, ada pun Ibn Qutaybah. Ha. ibnu Qutaybah yang entah bangga-banggakan, yang entah ambil daripadanya permaknaan am istiwa dengan makna menetap di atas arash ataupun istakara, Maka sebenarnya kalau nak tahu ada ramai ataupun ada pelbagai reaksi berbeza ulama-ulama Ahlu Sunnah tentangnya. Pertama, namanya kita lihat. Apa nama dia? Namanya ialah Abu Muhammad Abdullah bin Muslim bin Qutaibah ad-Dinawari. Dan dia meninggal dunia pada 276 Hijrah. al radhiyallahu anhu dia mengatakan mengenai Ibn Qutaibah. Apa dia kata? Kana yara ra'yal karwaminya Mahfumnya Al-Bayhaqi kata Dia yaitu Ibn Qutaibah Dia berpegang dengan pandangan Al-Karwaminya Iaitu golongan yang simah yang terdahulu Sebelum Ibn Taymiyah lagi Yang mana disadarkan kepada pengasasnya Muhammad bin Karam Ad-Dar Ad-Dar mengatakan Kana ibnu Qutaybah Yamilu Yamilu ila tashbih iaitu Ibn Qutaybah pada hulu dia cenderung kepada tasbih iaitu akidah yang menyamakan Allah dengan makhluk dan juga Al-Hakim Al-Hakim mengatakan Ajma'atil ummatu ala annal qutbiya kazzaq ah. Maksudnya umat ini telah sepakat ijma' bahawa Al-Qutbi iaitu ibnu Qutaybah adalah seorang yang sangat pembohong ataupun kaza ah. Ibn Hadar al-Asqalani dalam kitabnya Lisanul Mizan dia berkata wa sami'tu shaykh al-iraqi yaqul kana Qutaybah kathir al-ghalat Maklumnya, saya mendengar syekh saya, iaitu Al-Iraqi, dia berkata, Ibu Qutaibah, dia banyak melakukan kesalahan. Tetapi, tetapi tuan-tuan, berbeza dengan segelintir yang menolak ini, dia tak setuju dengan ini, terutamanya adalah Az-Zahabi. Al-Zahabi ini adalah murid kepada Ibn Taymiyah. Dia ni bersungguh-sungguh mempertahankan Ibn Qutaybah dan dia mengatakan itu semua konon-kononnya tidak sabit daripadanya dan tidak sahih. Walaupun memang terdapat kitab-kitab Ibn Qutaybah yang memang ada akidah tajbih tersebut termasuk kitab yang dipegang, dipaparkan oleh Wan Shukri tadi. Sidang penonton yang saya hormati sekalian, Al-Hafidhul Nawawi dalam syarahnya ke atas sahih Muslim, dia menukilkan daripada Al-Imamul Mujtahid Al-Maziri mengenai Ibn Qutaybah ni. ابن قتيبة من اسمك الصورة جسم قال المازري وقد غَلِطَ ابن قتيبة في هذا الحديث فأجراه على ظاهره. قال لله تعالى صورة لا كالصورة وهذا الذي قاله ظاهر الفساد لأن الصورة تفيد التركيب وكل مركب محدث والله تعالى ليس هو فليس مصورا قال وهذا كقول المدسمة جسم لا كالأجسام لما رأوا أهل السنة يقولون البارئ سبحانه وتعالى شيء لا كالأشياء فرضوا الإستعمال فقالوا جسم لا كالأجسام والفرق والفرق أن لفظ شيء لا يفيد الحدوث ولا يتضمن ما يقتضيه وأما جسم وصورة فيتضمنان التأليف والتركيب وذلك دليل الحدوث إنتهى Mafhumnya Al-Maziri rahimahullahu taala berkata, Ibnu Qutaibah telah tersalah dalam memahami hadis ini iaitu hadis fa inna Allaha khalaqa Adam ala surati. Lalu Ibnu Qutaibah apa dia buat? Dia mengambilnya secara zahir dan juga dia berkata, orang kenal kononnya bagi dia dia kata, Allah ada surah. Allah mempunyai surah rupa bentuk tetapi tidak seperti rupa-rupa yang lain oleh yang Perkataan ini jelas kerosakannya. Sebab apa? Sebab perkataan rupa ataupun surah itu menunjukkan kepada adanya susunan dan juga terkik Sedangkan setiap yang tersusun itu adalah sesuatu yang baru ataupun muhdas. Allah SWT tidak tersusun maka Allah bukanlah sesuatu yang berupa paras ataupun surah. Katakan lagi, ini sama seperti kata-kata golongan mujassimah. Mereka mengatakan Allah adalah jisim tetapi tidak sama seperti jisim-jisim -jis yang lain. Mereka berkata begitu sebab apa? Sebab mereka melihat ahlu sunnah wal jamaah kita mengatakan Allah Taala Shayun la kal Asya, Itu Allah Taala itu ada, tapi tidak seperti yang lain tidak seperti sesuatu yang lain. Lalu mereka mengikuti gaya ungkapan ini dan mereka berkata pula Allah itu adalah jisim tetapi tidak sama seperti jisim-jisim yang lain. Alhamdulillah. Apakah bezanya? Bezanya ialah lafaz syai tidak menunjukkan kebaharuan ataupun hudus dan tidak mengandungi makna yang menuntut makna kebaharuan. Adapun pula lafaz jisim dan juga lapan surah maka itu padanya mengandungi makna penyusunan dan juga gabungan taklif dan juga tarkib dan itu adalah bukti kebaharuan perkara yang sama juga ditegaskan secara ringkas oleh Ibn Hajar al-Asqalani yang merupakan Amirul Mukminin fil hadith dalam kitabnya Fathul Bari Syarhul Sahih al-Bukhari Al-Hafiz Ibn Furaq wafat pada 406 Hijrah. Dalam kitabnya Mushkilul Hadis wa Bayanuh dia menjelaskan. Dia menjelaskan dia kata wa alam anna ba'd ashhabi dan mutakallimin fi ta'wil hadzal khabar hadun ala wajhi as-sawab wa salaka tariq al-khata' wal -muhalafi. Siapa dia? annahu mustamsikun bi zahirihi ghairu tarikin lah. inna lillahi azza wa jalla إن الله عز وجل صورة لا كالصور، كما أنه شيء لا كالاشياء. فأثبت لله تعالى صورة قديمة زعم أنها لا كالصور، وأن الله خلق آدم على تلك الصورة، وهذا جهل، وهذا جهل من قائله توغل في تشبيه الله تعالى بخلقه، والعجب منه أنه تأول الخبر ثم زعم ثم زعم أن لله صورة لا كالصور. ثم قال ان ادم مخلوق على تلك الصوره وهذا كلام متناقض متهافت يدفع اوله اخره انتهى مفهومه كتحويله bahwa ada seseorang dalam kalangan kita yang terdiri daripada ahli kalam ketika mentakwilkan hadis ini itu hadis tentang surah maka dia telah menyimpang dari jalan yang benar dan mengikuti jalan yang salah serta ambil jalan mustahil dalam hal ini dan dia adalah Ibn Qutaibah Siapa dia? Ibn Qutaibah Yang mana Ibn Qutaibah ini Beranggapan bahawa Dia berpegang kepada Zahir hadis Tanpa meninggalkannya Maka dia berkata Sesungguhnya Allahu Azza wa Jalla Mempunyai surah Iaitu rupa paras Bentuk eh, Yang tidak seperti Rupa-rupa makhluk Walaiya'azubillah kerana tenang kononnya, kerana tenang kononnya dia mahu menyamakan kata-katanya seperti kata-kata ahli sunnah wa jamaah iaitu syai'un kal asyak iaitu Allah itu ada tapi tidak sama dengan segala sesuatu yang lain maka Ibnu Kutaibah dia telah mengisbatkan bagi Allah itu ada suratun qadimah iaitu rupa paras yang qadim yang dia menganggap rupa Allah tersebut bentuk Allah tersebut tidak seperti rupa-rupa tidak seperti bentuk-bentuk makhluk wa'ihazulillah dan dia mendakwa bahawa dia mendakwa bahawa Allah menciptakan Nabi Adam berdasarkan rupa tersebut ini adalah kebodohan dari orang yang mengatakannya dan suatu penyimpangan suatu penyimpangan dalam menyamakan Allah Ta'ala dengan makhluk ciptaannya dan yang menghairankan darinya adalah bahawa dia mentakwilkan atau dia mentafsirkan hadis tersebut Kemudian pula dia menyatakan bahawa Allah mempunyai rupa yang tidak seperti rupa-rupa makhluk dan dia mengatakan bahawa Adam Nabi Adam diciptakan berdasarkan rupa itu. Ini adalah perkataan yang bercanggah dan saling berlawanan antara permulaannya dengan akhirnya apa-apa pun yang penting sekarang ni wahai Wan Syukri Entah tak perlulah nak fokus kepada Ibnu Qutaibah ni tetapi yang entah kena fokus sekarang ialah wahai Wan Syukri entah kena fokus kepada dakwaan entah. yang mana entah kata tak salah Konon-kononnya entah kata tak salah memaknakan istawa dengan maksud istakara Iaitu menetap atau mendiami arash Entah seolah-olahnya nak wahamkan umat Islam bahawa inilah pegangan salaf yang sebenar Padahal ini bukan pegangan salaf yang sebenar. Ini barangkali entah ambil akidah ni daripada al fauzan Yang mana al fauzan ni dia bukan daripada kalangan salaf. Tetapi dia pendakwa salaf ataupun wahabi. Dia dalam kitabnya yang dinamakan sebagai Syarahulul Matil Atiqad. Pada halaman ke-61, dia mengatakan bahawa istakara adalah tafsiran salaf secara dusta dan juga bohong. Ibnul qayyim dalam kitab ini yang dinamakan sebagai Aunul Ma'bud Dia mengatakan bahawa Antara makna istawa ialah al-istiqrar Menetap, mendiami dan juga ataman kunufi Iaitu berada di tempat Ni Ambo nak tanya demo Anda tahu tak dalam sebuah ensiklopedia Atau mausu'ah jilid ke-6 Jilid ke-6 halaman yang ke-3, 4, 3 Al Albani dia mengingkari penggunaan lafaz al-qaw' dan juga julus iaitu duduk dan juga bersemayam untuk disandarkan kepada Allah dan Al Albani juga berkata bahawa Allah tidak boleh disifatkan sebagai mustaqir itu tak boleh disifatkan dengan menetap ataupun mendiami kerana itu adalah sifat manusia ini dalam jilid yang ke-6 halaman yang ke-3 maka Al-Albani bertanya pula kepada mereka daripada manakah kalian dapat kata-kata seperti ini yang mana ia tidak terdapat dalam Al-Quran dan juga hadis tuan-tuan bukan hanya Al-Albani mengatakan akidah sesat mengatakan Allah istakara ataupun menetap di atas arah ini tidak ada pada Al-Quran dan juga hadis Bahkan Al-Albani dia mengatakan bahawa akidah ini menyeleweng dan bukan perkataan orang muslim. Wa bin al min al al-salaf. qa'id ala al Ada muslim. Allah qa'idan ala al al Tengok sini Al-Albani Dia mengatakan bahawa Mereka yang memaknakan istawa Dengan makna menetap itu adalah akidah yang batil aqidah batil wa huwa anna Allah istawa 'ala al-'arsh ya'ni istaqarra wa tasma' jalasa wa qa'ada adapun ahlus sunnati wal jamaah maka kita mengatakan bahawa firman Allah subhanahu wa ta'ala ar-rahmanu 'ala Ar al-'arsh istawa dalam ayat ini Allah tidak mengatakan bahawasanya dia duduk Tidak juga menyifatkannya dengan tinggal berada di suatu tempat Tidak juga menetap Tidak berada di tempat ataupun di arah Allah subhanahu wa ta'ala adalah pencipta bagi tempat-tempat dan juga arah-arah Dan dia tidak meresap masuk ke dalam makhluknya Istawa itu adalah dengan makna istiwa yang layak dengannya tanpa kaif iaitu tanpa menyifatkan Allah dengan apa jua daripada sifat-sifat makhluk tanpa sifatkan Allah dengan duduk, bersemayam, mendiami dan tinggal menetap ini dinamakan takwil ijmali ataupun taufiq yang dipegang oleh kebanyakan golongan salaf manakala khalaf pula mereka mengatakan bahawa istiwa dalam ayat tersebut ialah qahara wa hafiza wa amqa yaitu maknanya menguasai dan juga menjaga dan juga mengekalkan arasy